Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulakan majlis dengan umul kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Ya, alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah SWT dengan limpah rahmatnya kita masih lagi dikekalkan dengan nikmat iman dan Islam. Nikmat yang amat besar sekali, iman dan Islam. Kemudian nikmat kesihatan, nikmat hidup, ya, nikmat masa yang ada ini. Mudah-mudahan segala amalan kita diterima oleh Allah SWT. Jadi saya menggantikan Ustaz Hakimi yang cuti sekarang, sepatutnya giliran dia. Jadi mudah-mudahan sedikit tazkirah ringkas pada malam ini akan memberi kita ilmu yang berguna dari Allah SWT. Jadi pengarang saya pilih tajuk, jangan anggap enteng ataupun pandang mudah kelebihan sebahagian hamba Allah yang soleh. Jangan anggap mudah ataupun enteng, bahasa Indonesianya, kelebihan sebahagian hamba Allah yang soleh. Pengarang kata setiap manusia yang beribadah, yang mengamalkan Islamnya dengan baik, berarti telah diberikan kelebihan dan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap manusia yang beribadah, yang mengamalkan Islamnya dengan baik, berarti telah diberikan kelebihan dan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita alhamdulillah bila kita dah Islam, boleh beramal lagi, maka Allah bagi kita kemuliaan, ya, kelebihan. Walaupun tak nampak macam orang lain, bukan mesti kita boleh terbang, boleh lalu atas air, tak tenggelam, bukan begitu, ya. Jadi amat tak betul, amat salah orang mengatakan tidak ada kelebihan. Maksudnya, adakah orang yang bertudung atau sembahyang sama dengan orang yang tak bertudung? Tak sama. Maksudnya tak betul. Itu percakapan orang-orang yang sesat, ya. Sama aja kamu sembahyang pun, aku tak sembahyang, aku senang dengan kamu. Ini bangsa cakap macam tak fikir benda akhirat, ya. Kalau kira macam itu, binatang pun sama juga, ya. Jadi kita kata sama aja, aku tak sembahyang, aku buat benda haram, kamu sembahyang, kamu buat benda baik, tapi aku lebih kaya dari kamu. Ini cakap-cakap yang salah. Jadi pengarang kata setiap manusia yang beribadah, yang mengamalkan Islamnya dengan baik, berarti telah diberikan kelebihan dan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita bukan nak nilai orang lain, nilai diri kita sendiri. Katalah hari ini saya dapat bangun sembahyang subuh ataupun 4 waktu kita sembahyang, kita lebih baik daripada semalam ataupun dulu masa kita muda yang tak sembahyang langsung. Tak sama, kan? Jadi tak boleh kita kata sama aja aku, aku tak sembahyang, aku tak tutup aurat, aku lebih kaya dari kamu. Tak sama, ya. Pengarang kata setiap manusia yang beribadah, yang mengamalkan Islamnya dengan baik, berarti telah diberikan kelebihan dan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia Allah muliakan kita dengan dapat buat baik. Jadi tak sama orang buat baik dengan orang buat dosa, tak sama. Walaupun kita nampak orang buat baik tadi miskin, tak ada pengaruh, ya, tapi Allah tetap muliakan dia, ya. Jadi Quran sebut, ya, in akramakum indallahi atqakum, ya. Sesungguhnya semulia-mulia manusia di sisi Allah ialah yang paling bertakwa, bukan yang paling kaya, yang ada kuasa, yang banyak harta, tapi yang paling bertakwa. Jadi Allah muliakan kita dengan amalan, ya, dengan perbuatan yang baik, walaupun kita nampak suaranya tak hebat mana pun. Jadi bukan nak tunjuk hebat tak hebat. Kemuliaan kita bila mana kita dapat turut perintah Allah Subhanahu wa taala dan tinggalkan segala larangan Allah. Kita harus memuliakan mereka dan berlaku adab dan sopan terhadap mereka, apalagi jika mereka sebagai wali-wali Allah SWT, kerana kemuliaan ibadat dan taat mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bukanlah tajuk yang suruh kita cari wali, siapa wali kan begitu. Maksudnya kalaulah kita ada seorang saudara atau adik kita, dia sembahyang 5 waktu cukup, dia baca Quran rajin, kita sebagai abang Quran pun tak baca hari ini contohnya, maka dia sebagai adik muda dari kita, mulia daripada kita, ya. Allah muliakan dia walaupun umur dia muda, dia buat baik daripada kita. Jadi kita kena muliakanlah, ya, sebab Allah suruh muliakan. Jadi kemuliaan bukan setakat pada harta, pada umur yang lebih, tapi sejauh mana kita taat perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sini dia bawa kepada, dia kata kalau lihat orang-orang yang soleh,
kita kena muliakan mereka. Jadi kita jangan pergi jauh diri kita sendirilah, ya. Hari ini alhamdulillah kita dapat buat benda baik, 5 waktu, 4 waktu sembahyang hari ini. Semalam masa kita dulu 10 tahun 20 tahun lepas kita tak sembahyang langsung. Maka hari ini kita lebih baik daripada dulu. Walaupun dulu kita kaya, sekarang kita kurang kaya, tapi Allah pandang sekarang, ya. Allah pandang apa yang baik, ketaatan dan ketakwaan kepadanya, bukan yang zahir harta benda dan kelebihan dunia semata-mata. Mereka jangan dianggap enteng gitu saja, yakni tidak menghargai kelebihan dan kemuliaan yang dianugerahkan Allah kepada mereka. Dia kata kalau kita lihat orang-orang soleh, kita kena rasa dia lebih baik dari kita. Jadi benda-benda akhirat kita kena lihat orang lebih baik dari kita. Walaupun dia muda dari kita ataupun dia tua dari kita, tapi lihat dia rajin puasa, rajin sembahyang. Kita ni muda, badan kuat lagi, tapi malas sembahyang, malas puasa, maka dia lebih baik dari kita, ya. Walaupun nampak dia tua, naik motor buruk, kita naik kereta besar, tapi dia baik dari kita. Sebab itulah penilaian ialah kepada ketakwaan. Jadi dia kata di sini, mereka jangan dianggap enteng gitu saja, yakni Allah tidak menghargai kelebihan dan kemuliaan yang dianugerahkan Allah kepada mereka. Kerana hal yang demikian berarti kita jauh dari Allah, kerana telah menjauhi hamba-hambanya yang soleh. Jadi kita kalau lihat seorang tadi buat baik, kita kena rasa nak ikut dia, ya. Walaupun dia nampak tak hebat, tapi kalau kita lihat orang tadi buat maksiat tapi dapat hebat, kita rasa terpegun, terpesona dengan ahli maksiat yang kaya, maka kita telah silap dari penilaian kita, ya. Dia ahli maksiat tapi dapat kaya, maka kita suka dia. Kita tak suka kepada orang miskin yang rajin ibadat, maka ini merupakan penilaian dunia semata-mata, ya. Maksudnya penilaian yang salah. Dan bagaimana rumusannya dalam ini, keadaan ini, Al-Imam Ibnu Athaillah Askandari telah menyimpulkannya dalam Kalam Hikmah sebagai berikut. Jadi di sini kita bukan nak suruh kita tuding jari siapa-siapa, ya, tapi nilai diri kita dulu. Saya dulu 2 hari lepas, 10 tahun lepas, macam mana keadaan kita dengan sekarang. Itu tujuan kita, ya. Jadi kalau dulu kita tak buat baik, maksudnya kita buat baik hari ini kita lebih baik daripada dulu, ya. Itu tujuannya, ya. Bukan tujuan kita nak kata orang ni tak baik, ya. Jadi tujuannya ialah kita lihat dulu saya macam mana, tahun lepas macam mana, sekarang kita bagaimana, ya. Dia kata dalam bahasa Arabnya, iza ra'aita 'abdan aqamahu Allah Ta'ala biwujudi al-awradi wa adamahu 'alayha ma'a tuli al-imdad fala tastahqiran ma manahu maulahu li'annaka lam tara 'alayhi sima al-arifin wala bahjata al-muhibbin falawla waridu ma kana wirdun. Maksudnya apabila anda lihat hamba Allah yang soleh, yang telah Allah kurniakan akalnya dengan adanya wirid-wirid, dan Allah telah mengekalkan akal hamba itu atas wirid-wirid tersebut di samping berkepanjangan bantuannya, maka janganlah anda rendahkan pemberian-pemberian Allah kepadanya, disebabkan kerana anda tidak melihat atas orang itu tanda hamba-hamba Allah yang kenal kepadanya, dan disebabkan kerana anda tidak melihat atasnya cemerlang kebagusan orang-orang yang cinta kepada Allah. Kerana jikalau tidak ada sesuatu yang datang dari Allah, pasti tidak ada wirid, yakni ibadat yang bersifat tetap dan rutin. Dia kata apabila anda lihat hamba Allah yang telah Allah kurniakan akalnya dengan adanya ibadat-ibadat, dan Allah telah mengekalkan akan hamba itu atas wirid-wirid tersebut di samping lama masa bantuan Allah, maka janganlah anda rendahkan pemberian-pemberian Allah kepadanya. Katalah kita lihat seorang tadi rajin buat ibadat, dah lama daripada muda sampai tua buat baik, maka jangan pernah rendah pada dia. Maksudnya tak boleh hina dia lah. Bukan mesti kita sanjung, cium tangan, bukan begitu, ya. Maksudnya jangan pandang hina walaupun dia nampak biasa aja, ya. Maka jangan pandang rendah dengan orang yang dari muda sampai tua bagus, ya. Tak ada dengar buat dosa besar. Jadi dia kata jangan pandang hina pada dia, disebabkan kerana anda tidak melihat atas orang itu tanda hamba-hamba Allah yang kenal kepadanya. Maksudnya kita lihat ni biasa aja, bukan kata dia ada kat rumah sekian, ya, boleh pergi mana cepat, tak berapa kenderaan tiba-tiba lesap hilang, bukan begitu. Maksudnya dia dah buat baik, jangan pandang tunggu nampak dia boleh berjalan tak, ayah bukan kata nak hormat, bukan begitu. Maksudnya lihat hamba Allah yang soleh, kita kena rasa saya nak jadi macam dia, gitu-gitu, ya. Jangan kita pandang hina dengan sebab tak ada kelebihan-kelebihan yang nampak fizikal pada dia.
dan disebabkan kerana anda tidak melihat atasnya cemerlang kebagusan orang-orang cinta kepada Allah. Tak ada tanda pun kata dia ni ada karamah, ada kelebihan tertentu, macam biasa je. Maka jangan hina ataupun jangan pandang mudah sebab dia lebih baik daripada kita. Kita tak buat kebaikan yang lama, panjang masa, tapi dia boleh buat awal daripada kita. Kerana jikalau tidak ada sesuatu yang datang dari Allah, pasti tidak ada wirid ni ibadat yang bersifat tetap dan rutin. Pengarang kata, kalau tidaklah satu tadi Allah bagi bantuan, maka kita buat ibadat tidak akan istiqamah, konsisten. Maksudnya kita, Allah tolong kita dapat buat 5 waktu, buat kebaikan sebab Allah tolong. Jadi bila kita lihat anak kita ke, bapa saudara kita, bapa mentua kita ke, pakcik kita ke, dia ni boleh berkekalan buat baik, buat ketaatan, maka kita kena rasa hormat. Maksudnya alhamdulillah aku nak jadi macam dia. Itu maksudnya, ya. Bukan boleh maksudnya sanjung berlebihan. Maksudnya kita kena rasa saya nak jadi macam dia. Kalau dia boleh buat baik, apa pasal saya tak boleh buat baik? Saya pun ada tangan, kaki, akal macam dia juga. Di pengarang nak ajar kita nak rebut peluang, berlumba dengan orang yang baik. Jadi huraian lanjut dia kata pengertian kalam hikmah sebagai berikut, bahawa manusia beriman yang mendalam keimanannya dan telah mengamalkan ajaran Islam sedemikian rupa terbagi kepada 2 macam. Dia kita orang beriman ni, yang beramal ni ada 2 bahagian. Yang pertama, mereka yang telah dilebihkan oleh Allah SWT dengan bermacam-macam ibadat yang diamalkannya secara tetap dan rutin, seperti ibadat sembahyang. Bukan hanya yang fardu saja, tetapi segala sembahyang sunat dikerjakannya pula. Dia kata manusia ni Allah bagi dia ni berkekalan daripada muda sampai tua, bertahun-tahun. Kita lihat dia ni bukan setakat yang wajib, yang sunat pun dia buat. Yang kita nampak lah, mungkin di rumah lebih banyak lagi. Ya, kita lihat kawan kita di masjid yang wajib buat, sunat buat, tapi di rumah mungkin lebih banyak lagi, ya. Bukan hanya yang fardu saja, tetapi segala sembahyang yang disunatkan dikerjakannya pula. Demikian juga puasa, dan apalagi dalam berzikir mengingat Allah SWT. Maka segala ibadat yang dikerjakannya dengan istiqamah dan rutin itu disebut dengan aurat, yang kata tunggalnya ialah wirid. Maksudnya orang tadi kita lihat dia bukan setakat seridu, dah lama dia berkekalan dengan dermanya, dengan semua kebaikan. Jadi dia sebut aurat ni ialah benda-benda yang kita buat istiqamah, berterusan dan tetap. Ya, dia tak dapat buat di masjid, kita buat kat rumah, maksudnya tak tinggal. Mereka itulah yang telah sampai kepada predikat perkataan al-ibad dan al-zuhad, yakni orang-orang yang beramal dan taat kepada Allah kerana mengharapkan pahala daripadanya, pahala dan keuntungan di hari kemudian, bukan pahala dan keuntungan dunia sahaja. Sebab perhatian mereka telah berat kepada akhirat dan tidak begitu lagi melihat dunia yang fana ini. Dengan tujuan seperti di atas, mereka beramal, beribadat dan menjalankan aturan-aturan Islam seperti yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam agamanya. Dia kata yang pertama, orang tadi bukan setakat buat saridu tapi berkekalan. Jadi kita doakan mudah-mudahan macam Syekh Yunus cakap semalam lah, mula dengan 2 rakaat dulu, bangun tidur sebelum subuh sekurang-kurang 2 rakaat. Kita mula sekarang lah, ambil semangat bulan Rejab. Ya, kita mulalah, ya. Kemudian kalau tak dapat banyak, setiap hari ataupun setiap minggu masuk RM1 ke RM2 ke dalam tabung masjid ke, berkekalan. Kita mula daripada sekarang. Jadi tak mestinya banyak, tapi ada berterusan, ya. Jadi kita orang ni daripada awal, daripada muda sampai tua, kita lihat beberapa tahun macam itulah keadaannya, ya. Sakit ke, susah ke ataupun senang, tetap berterusan istiqamah dalam kebaikan. Kita tidak boleh merendahkan mereka dan menganggap bahawa mereka kelas rendahan, yakni beramal kerana mengharapkan pahala dan kerana takut dari iqab dan sisaan neraka, tetapi mereka belum beramal semata-mata kerana Allah SWT. Maksudnya kita bila lihat orang macam ni, kita jangan kata dia tu tak lama mana ataupun takut nak dapat pahala aja. Maksudnya kita pandang rendah kepada orang-orang yang telah buat amalan baik daripada kita. Jangan pandang rendah ataupun jangan sangka buruk lah, ya. Tak berapa hari tu nanti berhenti lah tu, kita sangka begitu. Itu tak boleh, ya. Kita kena rasa berlumba, aku nak jadi macam dia ataupun lebih dari dia tanpa menghalang ibadat dia. Kita tidak boleh merendahkan mereka dan menganggap bahawa mereka kelas bawahan, rendahan, yakni beramal kerana mengharapkan pahala dan kerana takut dari iqab siksa neraka, tetapi mereka belum beramal semata-mata kerana Allah. Kita tiba pandai, dia tu bukan ikhlas tu. Kita kata sendiri, ya, tengok orang buat baik tak ikhlas tu, padahal kita yang tak ikhlas. Maka jangan anggap begitu, ya. Pengarang ingatkan saya dan kita semua, jangan kata anggap begitu.
Kita tidak boleh menganggap dan memandang bahawa nilai amal mereka masih rendah kerana belum ikhlas yang sempurna dan bermutu tinggi. Kerana tanggapan demikian membawa kepada sifat-sifat takabur dan ujub, seolah-olah kita lebih dari mereka. Jadi bila lihat orang buat baik, kita kena rasa dia lebih baik dari kita. Ya, jangan rasa aku lebih baik dari dia. Ya, aku di sini aku tak buat banyak, balik rumah nanti aku akan buat banyak dari dia. Kita rasa kita lebih dari dia. Itu tak boleh. Tapi Islam sebut ghibthah, kita lihat orang buat baik, kita kata aku nak buat baik macam dia atau lebih daripada dia tanpa merendahkan dia, itu tak masalah. Kita lihat sahabat kita datang masjid, puasa sunat, dia kata kalau dia boleh buat seminggu sekali, aku nak buat 2 kali seminggu, Isnin Khamis. Kita kena azam itu tanpa merendahkan dia, itu boleh. Yang tak bolehnya kita pandang buruk pada dia, itu tak ikhlas tu sembahyang tu, ataupun tak ikhlas tu derma tu, padahal kita yang tak ikhlas. Padahal bagi hamba Allah yang betul-betul soleh telah sampai menganggap, tidak sampai menganggap bahawa dirinya tinggi atau lebih tinggi, tetapi orang lain kebalikannya. Maksudnya kalau kita jadi hamba Allah soleh, kita kena anggap orang lain lebih baik dari kita. Pengarang ajar saya dan kita semua, kalau jadi hamba Allah yang soleh, kita kena anggap orang lain lebih baik daripada kita. Sebab pada tingkatan seperti di atas, banyak sekali hamba-hamba Allah yang soleh dalam tingkatan itu, walaupun sekadar lewat dan sementara saja demi untuk naik ke tingkatan di atasnya atau lebih tinggi dari itu. Nah, dia kata kita jangan anggap orang lain lebih rendah dari kita segi agama, apa segi sekalipun, lebih-lebih segi agama lah. Nampak dia buat kurang, mungkin dia tak nak buat banyak di sini, dia buat di tempat lain. Ya, jangan pandang rendah kepada hamba-hamba Allah. Ya. Misalnya saja salah seorang wali Allah bernama Ibrahim bin Adham yang dikenal dalam sejarah sebagai seorang raja. Pada suatu hari beliau pergi berburu. Ketika sedang berburu, beliau mendengar suara halus yang tidak diketahui asalnya. Suara itu berdengung, "Wahai Ibrahim, adakah anda jadikan Allah untuk ini, yakni berburu? Ataukah anda diperintahkan Allah untuk dengan ini, yakni berburu?" Jadi satu masa Ibrahim Adam pada asalnya dia seorang raja, maka dia pergi berburu, dia dengar suara. Dia dengar, adakah tujuan kamu hidup ni semata-mata buru saja Ibrahim? Maksudnya, adakah kamu hidup ni semata-mata seronok pergi buru, menembak, sedang menembak? Kalau sekarang lah, zaman dulu mungkin tak menembak, ya, memanah. Adakah tujuan kamu semata ini jalan hidup ni? Yang nanti masuk kubur, malaikat tanya berapa ekor dapat rusa? Adakah begitu? Contoh tu saya tambah lah, ya. Dia kata, adakah Allah buat kamu ni semata-mata nak berburu sajakah, wahai Ibrahim? Tidak lama sesudah itu beliau mendengar lagi untuk kedua kalinya suara halus yang datang dari ujung pelana kudanya yang berbunyi, "Demi Allah, anda dijadikan Tuhan bukanlah untuk ini dan anda tidak diperintahkan dengan ini." Maksudnya bukan tak boleh berburu, bersukan, tapi semata-mata hidup kita bersukan. Bangun pagi tak sembahyang subuh, pergi jogging, itu tak bolehnya, ya. Tapi lepas sembahyang subuh, lepas semua wirid nak jogging lah. Yang tak bolehnya jogging nak jaga kesihatan tapi tak jaga suruhan Allah, itu yang tak boleh, ya. Jangan salah faham, ya. Dia kata tidak lama sudah itu beliau mendengar lagi untuk kedua kalinya suara halus yang datang dari hujung pelana kudanya yang berbunyi, "Demi Allah, anda dijadikan Tuhan bukanlah untuk ini dan anda tidak diperintahkan dengan ini." Maksudnya semata-mata habis masa setiap hari dengan berburu, bukan itu tujuannya, ya. Bukan tak boleh berburu, bersukan, tapi kita hadirkan matlamat kita hidup semata-mata untuk itu yang tak boleh. Setelah mendengar suara ini, Ibrahim bin Adham turun dari kudanya dan secara kebetulan ia melihat salah seorang gembala pembantu orang tuanya. Dengan serta-merta beliau membuka baju beliau yang indah yang menunjukkan bahawa beliau seorang raja. Beliau memanggil penggembala tadi, kemudian beliau meminta bajunya. Lalu beliau melepas baju kebesaran raja dan diberikan kepada penggembala dengan kudanya. Setelah itu beliau pergi masuk dusun keluar dusun, kampung dari kampung, dan akhirnya sampailah beliau di Mekah. Di sana beliau berteman dengan ulama-ulama tauhid dan tasawuf, di antaranya Sufyan Ats-Tsauri dan Fudail bin Iyad. Beliau hidup dengan hasil pekerjaannya sebagai mengetam, menjaga kebun dan lain-lain. Pada akhirnya beliau pulang ke Syria dan meninggal di sana. Sebelum itu kita sampaikan cerita. Kepada beliau ditanyakan orang satu masalah tentang cara mencapai zuhud, meninggalkan kesenangan dunia demi kesenangan di akhirat. Beliau menjawab, zuhud dapat dicapai dengan 3 macam. Dia kata dalam bahasa Arab, dia kata, "Ru'aitu al-qabra muhishan wa laysa ma'i mu'nisun wa ra'aitu tariqan tawilan wa laysa ma'i zadun wa ra'aitu al-jabbara qadiyan wa laysa li hujjatun." Dia kata, aku lihat
kubur meliarkan, memutuskan hati dari kecintaanku. Maksudnya masuk kubur nanti tak tentu kita akan aman. Maksudnya kita ingat, saya kalau masuk kubur nanti tak tentu kita akan aman. Mungkin kita kurang amalan, kita kena siksa dalam kubur. Padahal tidak ada sertaku yang mententeramkan hatiku. Aku akan masuk kubur dan tak tentu aku selamat, tapi tidak ada benda kita buat untuk menyelamatkan kita. Dan aku lihat jalan yang begitu panjang, padahal tidak ada sertaku bekalan. Kita nak pergi akhirat panjang bekalan, tapi tak ada amalan. Dan aku lihat yang maha perkasa, yang Allah adalah hakim dalam memutuskan perkara, padahal tidak ada bagiku dalil dan alasan. Aku tahu di sana aku akan disoal di akhirat, tapi tak ada persiapan yang aku buat. Ya. Jadi 3 macam di atas yang menyebabkan Ibrahim bin Adham meninggalkan takhta kerajaannya, meninggalkan segala kecintaannya di dunia yang fana ini, dan meninggalkan seluruh kesenangan duniawiyah demi kesenangan di akhirat dan demi kebahagiaan yang hakiki dan abadi. Jadi cerita tentang Ibrahim bin Adham bukan nak suruh kita tolak dunia, ya. Nak cerita kata dia dulu seorang raja, suka habis masa dengan berburu, tak ada ibadat, tak nak buat kebaikan. Jadi bila dia dengar suara mengatakan, adakah kamu semata-mata hidup ni nak berburu je ke, nak suka-suka je ke, maka dia pun jadi berubah. Ya, dia jadi berubah. Maksudnya kita bukan disuruh tolak semua kesenangan. Jangan sampai kesenangan kita, nikmat tadi menghalang kita daripada beribadat kepada Allah SWT dalam arti yang luas. Bukan seperti duduk di masjidnya. Bila keluar masjid kita buat dosa, dalam masjid kita orang baik, keluar masjid kita lah orang yang paling jahat. Bukan begitu. Ibadat dalam arti yang umum ialah di mana kita berada tetap takutkan Allah, ya, kita Allah di hadapan. Apakah manusia yang berpredikat dengan al-abid dan az-zahid dianggap mudah dan dianggap rendah kerana kita katakan bahawa mereka belum sampai ke peringkat beramal dan ibadat semata-mata kerana Allah Ta'ala? Janganlah berkata begitu, meskipun kita ditakdirkan Allah lebih tinggi dari mereka, sebab yang menilai ibadat bukanlah manusia tapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi penggarang kata, kita kalau lihat orang buat kebaikan, jangan kata pandang rendah dia tu baru nak baik tu, ya, dulu dia jahat, jangan anggap begitu, ya. Kita kadang tengok orang ni baru je pakai tudung, baru je kena masjid dan surau, kita anggap begitu, ya. Jadi dia kata yang nak nilai pahala, dosa, terima tak terima bukan kita, Allah yang menilainya. Jadi jangan pandang rendah. Dia orang tu baru masuk masjid, masuk surau, dia tu baru je nak buat baik, dulu jahat. Maksud kita rasa kita ni hebat. Jadi pengarang ajar saya kita semua jangan kita begitu. Dia kata, apakah manusia yang berpredikat, yang berpangkat dengan al-abid dan az-zahid dianggap enteng dan dianggap rendah? Dia kata jangan kita anggap mudah kepada orang yang baik. Mungkin dia ni ialah sampai tahap wali ataupun tak wali pun lebih baik dari kita, ya. Kerana kita katakan bahawa mereka belum sampai ke peringkat beramal dan beribadat semata-mata kerana Allah. Kita pula pandai-pandai menilai dia tu beribadat tak ikhlas, dia tu bukan betul lagi sembahyang tu. Kita pandai-pandai nilai macam tu, ya. Janganlah berkata begitu, meskipun kita ditakdirkan Allah lebih tinggi dari mereka. Katalah kita dah lama datang masjid, orang tadi baru sampai, kita kata begitu. Walaupun kita ni ditakdirkan lebih tinggi dari mereka, sebab yang menilai ibadat bukanlah manusia tetapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi maksud bila kita kata gitu, kita akan rasa kita ni hebat lah, orang ni semua rendah. Itu sifat yang tercela. Kita kena anggap dia lebih baik dari aku, ya. Macam saya ulang dulu lah, selalu dalam disebut dalam nasyid ataupun dalam lagu, Sayyidina Umar kata, kalaulah semua manusia, ya, masuk syurga, seorang masuk neraka, aku takut itu adalah aku. Selalu kita percama sebutnya dengan pakar motivasi sebut, kalau semua orang masuk syurga, seorang masuk neraka, aku takut itu adalah Umar. Kita tak, ya, itulah aku lah. Kalau semua masuk neraka, seorang masuk syurga, itulah saya. Kita macam tu, ya. Sayyidina Umar tak, kalau semualah orang masuk syurga, seorang masuk neraka, aku takut itu adalah aku. Jadi kita rasa kita ni kurang banyak lagi, ya, yang perlu kita tambah, kita baiki. Nombor 2, manusia mukmin muslim yang soleh telah sampai ke tingkat para arifin dan muhibbin, yakni mereka yang telah begitu kenal dan begitu cinta kepada Allah. Tujuan mereka dalam segala hal adalah untuk mencari redha Allah semata-mata, bukan mengharapkan kesenangan di akhirat dan bukan takut pada azab siksa neraka. Mereka ini sudah terang kualiti dan jelas-jelas seberapa nilai ketinggian martabatnya. Apabila kita perhatikan ajaran para wali Allah, aulia, ya, maksudnya wali-wali Allah, maka kita tidak mengutamakan bahawa mereka yang sudah sampai kepada nilai kedua ini dianggap enteng dan rendah
pada mereka yang ada penilaian pertama. Maksudnya kita bila tengok orang buat baik, kita banding-banding pula. Oh, dia ni nampak hebat, dia ni nampak kurang. Itu bukan tugas kita, ya. Yang penting tugas kita betulkan kita sendiri, ya. Kita lihat dua peringkat, dia ni macam ni, orang macam ni, kita katakan orang ni lebih baik daripada orang ni. Itu tak boleh. Itu pun tak boleh, ya. Nak banding-banding dia ni sembahyang lebih khusyuk. Itu bukan kita. Bukan kita yang kena buat. Kita perlu sibukkan diri kita, saya ni macam mana ni, adakah Allah terima amalan saya. Bukan kita nak banding orang ni lebih baik orang ni kurang sikit, saya lebih daripada dua-dua sekali. Itu salah, begitu, ya. Apabila kita perhatikan ajaran pada awliya Allah SWT, maka kita tidak mengutamakan bahawa mereka yang telah sampai ke nilai kedua ini dianggap enteng, menganggap enteng dan rendah kepada mereka yang ada pada nilai pertama. Kita pandai-pandai buat bandingan, dia ni lebih baik dari orang ni, saya lebih baik daripada dua-dua sekali. Kita rasa begitu. Itu tak boleh. Sebab mereka mengetahui dengan sebenarnya nama bermacam-macam amal ibadat yang biasa diamalkan manusia pada nilai pertama di atas adalah kurnia Allah atas mereka dan adalah kerana tajalli dan bersinarnya cahaya ketuhanan dalam hati mereka. Jika Allah tidak mementingkan mereka dan telah memelihara mereka sedemikian rupa, maka pasti mereka tidak mendapat kurnia Allah SWT. Janganlah merendahkan orang mukmin meskipun taraf keimanannya di bawah kita. Dan memang begitulah pendirian para arifin dan muhibbin terhadap al-ibad dan az-zuhad. Kita walaupun kita dah pandai hukum hakam, kita dah pandai mengaji, dah pandai sembahyang, tak boleh pandang rendah pada orang yang baru belajar nak buat baik. Tak boleh, ya. Sampai begitu pengarang ajar saya dan kita semua, itu pun tak boleh. Maksudnya bukan tugas kita. Kita kena sibukkan apa yang saya buat ni Allah terima tak. Jangan kita kata dia tu baru nak mula buat baik, aku lebih baik dari dia. Itu pun berdosa, tak boleh, ya. Berkata Abu Hasan Asy-Syazili, jikalau dibukakan hijab pada melihat cahaya seorang mukmin yang durhaka kepada Allah, sungguh penuhlah antara langit dan bumi dengan cahaya, maka bagaimanakah sangkaan dengan orang beriman yang takut kepada Allah. Dia kata, kita ni kulihat orang durhaka pun, dia kata kena sangka buruk kepada perbuatan durhaka dia. Tak boleh kata dia tu cop mestilah ahli neraka. Tak boleh, ya. Berkata Abu Hasan Asy-Syazili, jikalau dibukakan hijab pada melihat cahaya orang mukmin yang durhaka kepada Allah, sungguh penuhlah antara langit dan bumi dengan cahaya. Dia kata orang mukmin dia ni beriman tapi tak buat baik, ataupun sembahyang tak cukup, buat dosa, itu pun ada cahaya di sisi Allah. Maksudnya para wali Allah, Allah buka hijab mereka, dia dapat lihat orang mukmin yang durhaka ada cahaya juga, ya. Apa lagi sahabat kita yang buat baik selalu, ya. Dia kata jikalau dibukakan hijab pada melihat cahaya orang mukmin yang durhaka kepada Allah, sungguh penuhlah antara langit dan bumi dengan cahaya, maka bagaimanakah sangkaan dengan orang beriman yang takut kepada Allah. Dia kata kalau Allah buka hijab bukan orang mukmin, dia beriman tapi tak buat baik ataupun buat baik tak cukup, itu pun Allah bagi cahaya, ada cahaya iman di muka dia dan hati dia. Apatah lagi sahabat kita yang nak buat baik, ya. Maka jangan pandang buruk kepada sahabat kita yang baru nak buat baik. Kemudian beliau berkata lagi, muliakanlah orang-orang beriman meskipun mereka durhaka atau berdosa. Muliakanlah orang-orang beriman meskipun mereka durhaka serta berdosa. Kita katalah datang orang ni, dia beriman tapi dia buat kesalahan, tetap kita kena muliakan dia. Katalah dia ni memang orang jahat tapi beriman, dia ada buat dosa besar, datang rumah kita kena layan dia baik sama dengan orang lain juga. Tak boleh kita tak tengok muka dia. Dia ni kita tahu. Sebab satu peristiwa Nabi sebut pada isterinya Aisyah, Nabi kata sekejap lagi akan sampai kepada saya orang yang paling buruk dalam kumpulan dia. Maksudnya kalau kabilah dia lah, orang Arab macam kita lah. Kita ada kabilah kita lah, Jawa, Bugis, Banjar, Arab pun sama juga, ya. Nabi kata sekejap lagi orang yang paling buruk dalam kaum dia, kabilah ni akan jumpa aku. Jadi Aisyah masuk rumah, dia intai dari dalam apa Nabi, macam mana Nabi berurusan dengan orang yang paling jahat tadi. Nabi macam biasa, ya, cakap baik semua walaupun orang tadi nampak buruk. Lepas orang tu balik, Aisyah tanya, isteri Nabi tanya, wahai Rasulullah, kamu kata orang tadi orang paling jahat dalam kumpulan dia, tapi sebab apa kamu layan dia dengan baik, ya? Kamu sebut, Rasulullah sebut orang tadi orang yang paling jahat dalam kumpulan dia, dalam kaum dia, dalam kabilah dia, dalam pasukan dia, tapi sebab apa kamu layan dengan baik? Apa Nabi jawab? Nabi kata, adakah aku nak
mengharamkan kebaikan aku dengan sebab perbuatan dia. Maksudnya, adakah aku nak tinggalkan kebaikan aku dengan sebab keburukan dia? Jadi ini ajar saya dan kita semua, kalau orang tadi urusan kita dengan jahat, dengan kasar, kita tetap kena buat cara Nabi. Nabi tak balas kejahatan dengan kejahatan. Itu payah tu, ya. Kita buat baik kepada orang buat baik kepada kita senang, tapi nak buat baik kepada orang yang tak baik kepada kita, itu susah. Itu sifat Nabi, ya. Kalau buat baik kepada orang yang baik kepada kita, itu semua boleh buat, ya. Orang datang jumpa kita bagi salam, tapi nak buat baik kepada orang yang paling jahat kepada kita, itu susah, ya. Jadi Nabi dia tak balas kejahatan dengan kejahatan. Jadi dia kata, nah, muliakanlah orang-orang beriman walaupun mereka durhaka atau serta berdosa. Kita tahu dia ni memang kaki maksiat, ya, jahat, ya, memang teruk. Dia datang rumah kita bagi salam ataupun ketuk pintu, kita kena layan dia baik juga, macam orang yang biasa, ya. Sebab Nabi ajar macam tu, ya. Jadi inilah ajaran orang-orang soleh-soleh kepada kita, kena layan, kena orang beriman walaupun dia banyak dosa. Memang orang kenal, jadi memang kaki jahat. Bila datang tegur kita, kita kena layan macam biasa. Sebab itu dia dengan Tuhan, kita dengan dia, kena ikut cara Nabi SAW. Maka apabila apatah lagi manusia beriman yang taat pada ajaran agamanya. Jadi pengarang kata, kalaulah orang tadi dia beriman, dia berdosa besar, kita kena layan dia dengan baik. Apatah lagi sahabat-sahabat kita yang beriman dan baik, sama jugalah, ya, lebih lagi lah, ya. Walaupun dia beriman tapi kaki dosa besar, semua orang kenal, kita kena urusan dengan dia, interaksi dengan dia dengan paling baik cara Nabi. Apatah lagi dia kata sahabat-sahabat kita yang beriman, walaupun kita tahu dia ni baru belajar nak buat baik, dia lebih baik daripada orang yang belum mula buat baik, ya. Kerana itu timbullah filsafat sejahat-jahat orang beriman adalah mula di sisi Allah, dan sebaik-baiknya orang kafir adalah dilek di sisi Allah. Dia kata sejahat, ada satu pepatah, ya, hikmah orang soleh, dia kata sejahat-jahat orang beriman adalah mula di sisi Allah, dan sebaik-baik orang kafir adalah buruk di sisi Allah. Dia ni beriman tapi perangai jahat, lebih baik daripada orang kafir yang baik perangai di sisi Allah. Ini kata hukama. Dia beriman sebab dengan syarat iman tadilah dia akan masuk syurga. Tiket iman tadi ada peluang masuk syurga, tapi dengan tiket kafir tak ada peluang masuk syurga. Tapi dengan ini kata-kata hukama, tapi kita sama juga, dia Nabi sebut, ya, dengan orang kafir ke urusan sama, ya. So kalau boleh lebih baik lagi untuk tarik dia kepada Islam. Bagaimanakah kita membentengi keimanan kita hingga kita diberikan kurnia oleh Allah agar kita selalu diberi petunjuk pada jalan yang benar? Maka dia kata kita ni kena usahalah, ya. Kalau orang durhaka beriman pun kita kena layan dengan baik, apatah lagi orang-orang yang beriman yang betul-betul jaga ketaatan dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada sikit, ya. Tadi dia kata jawapannya dapat kita temukan dari pendapat Sayyidina Umar Al-Khattab. Dia kata sini Al-husunu lil mu'minin minasyaitan salasun. Al-masjidun hisnun wa zikrullahi hisnun wa qiraatul Quran hisnun. Sayyidina Umar kata benteng-benteng, kubu-kubu buat orang yang beriman dari syaitan ada 3 jenis. Masjid itu benteng, masjid itu benteng. Jadi masjid, kalau tak ada masjid, surau, itu benteng kita daripada syaitan. Zikir, ingat pada Allah, zikir itu benteng, dan baca Quran itu benteng. Maksudnya cari masjid, cari surau, cari tempat ibadat, itu merupakan kubu kita daripada syaitan. Sebab bila kita datang masjid, kita jumpa kawan-kawan yang baik, maka kita tak tertipu. Nabi sebut, saya pun lupa matan Nabi lebih kurang, maksudnya orang beriman yang sorang-sorang ni, maksudnya macam kambing yang bersendirian. Dia tak join sampai duduk sorang-sorang, sembahyang sorang-sorang selama-lamanya, tak masuk masyarakat dengan orang beriman. Maka macam kambing sorang-sorang, senang dimakan serigala, senang tertipu dengan syaitan, ya. Jadi sini Sayyidina Umar kata 3 kubu kita, pertahanan kita. Pertama sekali masjid, ya. Kemudian zikrullah, termasuklah zikrullah majlis ilmu, ya, belajar, semua zikrullah. Kemudian baca Quran, ya. Masjid itu benteng, ingat zikir kepada Allah itu benteng, dan baca Quran itu benteng. Jadi dapat difahami benteng untuk mengatasi godaan syaitan buat orang beriman 3 macam. Pertama, masjid. Dikatakan demikian kerana masjid tempat berzikir dan tempat malaikat. Masjid dikatakan benteng, kubu kita daripada syaitan sebab tempat berzikir, ibadat, buat baik, dan tempat malaikat. Maksudnya malaikat menurunkan sayap-sayapnya dalam majlis-majlis ilmu dan di masjid. Kemudian ingat
ingatkan Allah, dengan ingat Allah yang diucapkan dengan lidah serta hati, syaitan akan bersembunyi dan mundur teratur. Dia kata bila kita ada ilmu, kita ingat Allah, buat ibadat, maka syaitan kelamaan-kelamaan akan lari seluruh perlahan-lahan, ya, mundur dengan teratur. Kemudian baca Quran, apalagi kalau yang dibaca ialah ayat kursi. Jadi sekurang-kurangnya lah kalau kita malas baca banyak, nak tidur malam, baca ayatul kursi. Apabila kita telah berada dalam benteng, dalam kubu, berarti kita terpelihara dari musuh. Justru bagi kita selaku muslim yang mukmin, jangan melupakan masjid, dan sudah barang tentu tidak boleh melupakan sembahyang. Jadi pengarang pesan di akhir tajuk ni kata, sebagai orang beriman jangan lupakan masjid. Jadi kita kita datang seorang pun alhamdulillah, tapi kena cari kawan-kawan, jiran-jiran, ajak lagi ramai, ya. Bukan sekat kita dah cukup. Maksudnya kita usahalah cari kawan-kawan baru untuk datang ke masjid, ke surau. Justru itu bagi kita selaku muslim yang mukmin, jangan melupakan masjid, dan sudah barang tentu tidak boleh melupakan sembahyang. Jadi bila datang masjid, ya, orang sembahyang, kita pun ada semangat untuk buat kebaikan, untuk sembahyang. Jangan lupa kepada Allah. Jika kita inginkan supaya selalu diingat olehnya, kalau kita nak Allah ingat kita, kita pun jangan lupakan Allah, jangan rahmat dan nikmatnya. Dan jangan lupa pada ajaran Al-Quran, kerana ajaran Al-Quran lah sebagai pedoman pokok petunjuk kita ke jalan yang benar. Dia kata jangan lupa masjid, sebab masjidlah tempat kita berkumpul, dan bila datang masjid automatiknya kita akan ingat sembahyang, ya. Jangan lupakan Allah, sebab kalau kita lupakan Allah, Allah akan lupakan kita. Dan jangan lupakan ajaran Al-Quran, baca Quran, sebab Quranlah sebagai pedoman pokok petunjuk ke jalan yang benar. Tadi dia kata kesimpulan sini, ibadat-ibadat yang dikerjakan oleh muslim dengan tetap dan istiqamah berarti suatu kemuliaan dari Allah SWT. Kita ni kalau dapat kita kekalkan ibadat kita setiap hari 5 waktu, maksudnya kita dah mulia. Walaupun orang nampak kita rasa saya ni macam tak ada apa-apa lah, tapi bila kita buat kebaikan, Allah yang mulia lah tu. Kita rasa kita ni paling miskin, paling hina, paling rendah, tapi bila kita buat kebaikan, Allah dah muliakan kita. Tapi kalau kita ada kaya, banyak pengaruh, banyak pakat, tapi kita buat dosa, maksudnya Allah dah hinakan kita. Itu otomatik macam tu, ya. Bila kita buat kebaikan, Allah dah muliakan kita. Jadi jangan rasa rendah diri. Walaupun kita tak hebat mana, kita kena yakin Allah muliakan saya hari ini, dapat sembahyang 5 waktu, alhamdulillah. Kena rasa begitu. Kerana itu hormatilah dan muliakanlah muslim yang taat dalam beribadat. Kita kena muliakan kawan-kawan kita, sahabat kita, anak isteri kita yang lebih baik dari kita. Meskipun dia dalam mengerjakan perintah agama itu semata-mata untuk maksud mendapat pahala syurga dan takut dari siksaan api neraka. Maksudnya kita tahu, tanya dia, sebab apa kamu sembahyang? Saya nak syurga. Sebab apa kamu tak mencuri? Takut neraka. Dia lebih baik daripada kita yang tak ikhlas, ya. Maksudnya apa sekalipun tujuannya kerana Allah, cukuplah, jangan pernah rendah. Meskipun nilai-nilai ibadat yang demikian itu masih rendah dan masih di bawah nilai seseorang yang beribadat hanya semata-mata kerana Allah dan semata-mata hanya mengharapkan keredaannya. Tahap yang tinggi, harapkan redha Allah. Kawan kita tiba, sebab kamu sembahyang, aku takutkan Allah, aku nakkan syurga. Cukuplah, jangan pernah rendah pada dia, daripada dia tak buat langsung, ya. Tetapi nilai yang sudah jauh lebih baik dari semata-mata iman saja, tetapi tidak mengamalkan ajaran agama. Kita beriman, aku yakin sembahyang wajib, tapi tak buat. Kita lebih rendah daripada orang yang sembahyang kerana nak syurga. Kita yakin syurga ada, ya, neraka ada, tapi kita tak buat pun kebaikan, tak tinggal kejahatan. Lebih hina daripada orang tadi yang sembahyang kerana nak syurga, sebab syurga Allah yang bagi, ya. Maksudnya ikhlas juga dia. Mudah-mudahan tingkat keislaman dan keimanan kita diperhatikan oleh Allah untuk ditingkatkan olehnya dengan lebih diberikan petunjuk kepada kita kepada jalan yang semakin mendekatkan diri kepada Allah. Dalam arti kata selalu dalam naungan rahmat, taufik dan hidayahnya yang berlandaskan wahyu kalam sucinya. Amin ya rabbal alamin. Jadi mudah-mudahan dia kata kita bila dah beriman, Allah bagi kita dapat kebaikan, buat kebaikan, kita rasa dah cukup. Maksudnya Allah muliakan saya hari ini. Jangan pernah rendah, jangan rasa rendah diri, dan jangan pernah rendah pada sahabat kita yang mula nak buat baik, ya. Lebih baik daripada kita zaman muda-muda dulu. Maksudnya di sini pengarang nak ajar saya dan kita semua, hendaklah hargai kebaikan, jangan pandang rendah dan jangan pandang buruk kepada sahabat dan makhluk Allah SWT. Jadi mudah-mudahan kalam hikmah ini dan juga tazkirah ringkas ini akan beri saya sedikit ilmu yang berguna dan kita semua mudah-mudahan dapat kita amalkan. Ya, kita buat permulaan untuk bulan Rajab dan seterusnya sampailah kita bertemu dengan Allah SWT. Jadi mudah-mudahan dapat
kita sampaikan tazkirkan ini kepada anak isteri kita ni, orang-orang di bawah jagaan dan tanggungan kita. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.